Start. Okay, can. Okay, 谢谢 Hannah 老师. Hello, Mr. Ken, HOD supervisors. HOD supervisors, seniors, and all compliance members. 大家好. So, Mandarin challenge of the day is 我要坤焕的外套. 我要坤焕的外套. 好. So, untuk Mandarin challenge adalah saya nak Kun Kwan's punya jacket. I want Kun Kwan's jacket. So, kita pilih seorang untuk cuba bacakan. Ida, 可以吗? 可以,老师. 好, so Ida, you can read after 老师. 我要 Kun Kwan的 外套. 坤冠的外套 很好, 记得把这三个ayat dia 我要坤冠的外套 我要坤冠的外套 很好, 掌声 鼓励鼓励 Ida 1 lagi, kita cuba dengan Tira, 好吗? Hey,老师 好, 谢谢 Tira. 加低 Tira can read after 老师. 我要坤宽的外套。很好, 记得把这三个ayat dia. 我要坤宽的外套。很好, 掌声, 鼓励, 鼓励, for Dira, very good. Okay, 加利我呢, means saya, I. 要 is want, 马上面 ialah nak, saya nak, 坤宽的外套. Okay, means 坤宽 punya jacket lah. Selalu kita pun boleh tukar jadi ayat lain, contohnya, kalau kita nak Nike punya jacket, kita boleh kata 我要 Nike 的 jacket. Ataupun kalau maybe you nak orang lain punya jacket, contoh kalau nak Mr. Fu punya jacket, 我要 Mr. Fu 的 jacket. Okay, 的 sebagai possession kat sini means punya. 我要 pun adalah satu grammar point yang kita belajar di level B. 要 ialah nak. Dia punya desire adalah berapa persen? It's about 80%. Kita dah tentu kita nak benda itu. Bukan setakat fikir sahaja, tapi nak. Jadi kita pun boleh tukar 我要 benda lain. Saya nak apa benda. Contoh sekarang ada MacBook Air punya challenge. Betul? Jadi macam mana kita nak kata kalau saya nak MacBook Air? Any ideas? Boleh type dalam chat box? Tak ada orang nak ke? Tak apa. Nak, tapi kita cuba type in Mandarin. Yes, 对了, 谢谢 Acha 老师. 谢谢 Miss Intan, Miss Ain, 我要 MacBook Air, 对. Okay, very good. Boleh type kat sana. Kalau type tu betul-betul akan dapat lah. Dan juga you pun boleh guna her untuk combinekan dua-dua benda ini. Kalau saya nak MacBook Air, saya nak juga Kun Kwan's punya waitau. Boleh type, 我要 MacBook Air. Her, H-E, her means done. Kun Kwan的 waitau. Then, you pun boleh dapat dua-dua lah. 好, so, sini dia ada hashtag limited edition, Kun Kwan lifestyle jacket, and only for April. Jadi, everybody boleh grab this chance to get waitau. Kun Kwan的 waitau. Jadi, 谢谢 Mr. Ken for the Mandarin Challenge. Thank you, Hannah 老师 for inviting me. Thank you for those who are reading this. 谢谢大家. Okay, 谢谢 HooiTian 老师. 谢谢 Mr. Ken untuk Mandarin Challenge. So, this one, 我要坤宽的外套. Of course lah, masing-masing nak kan.